masa pandemik ni, sebenarnya kerja work from home tu bagus. Kita tak payah jumpa orang. Jadi bila tak jumpa orang, kita hanya mengadap laptop je. Keselamatan, kesihatan kita terjaga rapi. Ha, tak payah nak jangkit-jangkit apa-apa ni, viral-viral ni semua. Ha, jadi kita kena ingat tau. Cuma yang tak bestnya tu, bila dapat buah yang cerewet. Sat-sat telefon nak itulah, suruh buat ni, suruh buat ni. Ha, itu yang buat kita tak boleh belah, kita rasa jam kat situ. Nah, faham kan apa Pak Budi cakap kan? Pak Budi nak sambung ni, work from home ni. Eh, bos! Bos, saya tak kata bos. Ha? Ha, saya post dulu bos, ha? Bos tengok. Go! Work from home! Hai guys! Apa khabar semua? Oh, Cik Zat, Zat eh? Oh lah, mak segak oi. Memang lah, kat rumah memang kena segak lah. Kita nak work from home. Kita semua kena semangat. Eh? Kita kena perform. Barulah bos sayang kat kita. Ha. Eh? Ah, hello bos. Ah, ya, ya, ya. Ah, saya dah phone call dah. Ah. Halo bos. Ha? Kenapa tu? Okey. Carilah saya di sini dah. Halo. Hai, ya bos, ya bos. Ya Allah, itu aku banyak nak kerja. Ya Allah, ya Allah. Bos, aduh, dia nak apa lagi dia ni? Ah. Hello bos. Saya dah hantar link Jimit. Jimit? Ada hal penting ni saya nak tanya. Now. Okey, okey, okey. Ya bos, okey, saya masuk sekarang. Okey, okey, okey. Hai bos. Ada apa-apa yang saya boleh tolong ke? Saya boleh jot down kan sekali. Tak ada. Mana ada? Habis tu bos call saya ni ada apa ni? Ada benda penting yang nak tanya. Okey, saya macam ni lah. Okey, tanya apa tu? Kata. Okey, kita okay, tanya apa tu? Saya sebenarnya, saya perlukan pandangan daripada awak sebab benda ni memang sangat serius. Awak rasalah kan? Saya ni patut ke bela kucing? Ha? Patut ke tak? Lah bos. Bos telefon saya nak cerita tanya pasal kucing ke bos? Bukan apa sebenarnya macam ni. Dah mula dah ni, confirm berjam-jam kon-kon nanti ni. Kenapa muka macam tu? Tak suka ke nak kon-kon dengan saya ni? Eh, tak ada pun. Saya seronok. Lama pun kita bukan boleh jumpa je dah. Borak dekat sini je lah yang bolehnya pun. Ha, dengar sini. Tak sebenarnya macam ni tak. Bos, laptop saya ni ha, saya dah pegang ni. Panas dah ni. Kalau kita sambung lain kali kita pergi kawan-kawan ni boleh tak bos? Sorry lah tak berasa dah lama eh. Cuma besok pagi please call me back. Kita jumpa dekat Jimmy. Besok pagi. Ya. Naim, Sarah dah sidai kain tadi. Nanti kalau dah kering tolong angkat. Lepas tu jangan lupa Sarah dah siap masak dah semua, lauk semua dah sedap. Apa lagi? Cuci semua pinggang mangkuk kuali yang ada. Kalau tak tahu kena Google. Okey. Lagi satu. Sarah ada pakai kereta Naim semalam. Adalah calar sikit. Tak apa eh? Kak kita cakap dengan dia boleh buat tu aja. Ih, sakit hati kita lah. Hei, Naim ni. Satu kerja tak boleh buat. No. Ni, Sarah. Jadi nak darah ni, muka jangan ketat sangat. Ha? Nanti kalau muka macam tu, tak ada siapa mau, tak ada siapa masuk pinang. Ha? Senyum sikit, smile, lebih smile. Pak Budi. Ha? Pak Budi cakap dengan siapa? Loh, Pak Budi ingat angkat dalam tu, dalam cadar sama kalau dengan baju. Pak Budi ni. Jangan tak mau orang cakap apa masa-masa muka. Ha? Ni, jangan nak merajuk-merajuk apa ni Pak Kodi bagi lagi ni. Dua hilangkan merajuk tu nah. Ambil ni. Ni baru beli ni. Pak Kodi ni, Sarah bukan apa. Sarah penatlah. Asyik-asyik Sarah je kena kemar rumah. Naim tu? Ha? Ingat dia seorang je kerja dalam dunia ni?
Ni. Memanglah kerja kat rumah, work from home memang penat. Kerja non-stop, tak berhenti. Apatah lagi kalau anda dapat buah macam sepupu anda dapat. Memang susahlah. Teruk sangat ke bos dia, Pak Kudi? Habis tu tak tahu apanya kalau sampai masuk tandas bawa laptop. Ha, apa cerita? Eh, masuk, pun tak boleh. Masuk tandas pun bawa laptop? Ha. Sarah tahu macam mana nak tolong Naim. Macam mana? Sini. Sekali lagi tak nak. Okey? Boleh. Okey, Naim buat. Boleh, Naim. Okey. Aku kat enter. Enter lepas tu? Easy. Itu kalau tak nak keluar balik meeting. Okey, lock out. Lock out lagi, tak masuk. Tak apa-apa ni. Ya, sana. Okey. Hai, bos. Apa khabar? Oh, hari ni hari saya memang sangat. Kejap. Daripada macam tu, baik saya ceritakan hari saya. Jadi macam itulah hari saya, bos. Bos? Bos okey tak ni? Saya lagi banyak benda nak cerita dengan abang. Lagi banyak benda ni. Bos okey tak? Nak kita sambung ke? Dah. Tak payah. Besok ke tulat ke tulik ke? No need. Now cut. Cut it off. And now. Hello, bos. Bos? Yes! Jadi pun! Jadi? Korang buat apa belakang ni? Standby tunggu Q. Standby tunggu Q? Ya. Jadi pun ni! Jadi kan? Oh, abang lah! Jadi pun ni! Ya, apa tu ni? Jom kita makan. Apa tak ada masalah ni. Muas bawa. Muas bawa? Jom. Ni, abang nampak Pak Kodi kan? Pak Kodi nampak steady kan? Sebab apa steady? Sebab pemakanan Pak Kodi jaga. Pak Kodi tak makan benda-benda manis. Pak Kodi ni orang putih kata vegetarian tau. Makan benda-benda berkhasiat, benda-benda sihat. Kalau hampa semua tak percaya, cakap Pak Kodi cakap lawa. Yo, Pak Kodi. Menulis macam-macam. Melukis ke Pak Kodi? Takkanlah melukis. Ni Pak Kodi tengah tengok cerita-cerita kesihatan ni. Dia kalau tengok cerita-cerita kesihatan ni, dia memang suka tengok. Oh, dia tengah knockdown. Pak Kodi ni, umur dah 8,000. 8,000? Tapi muda bergetar kan? Pak Kodi tak mungkin Pak Kodi tu. Tak baiklah cara kau Pak Kodi macam tu. Dah muda-muda macam ni, nampak segak-segak macam ni. Apalah 8,000 tahun. Kamu boleh diam tak? Aku ni tengah nak fokus ni. Nak catik apa yang tentang kesihatan ni. Makanan apa yang boleh senang nak hadam, senang kita nak jaga. Kesihatan kita berelok, ikut momentum, ikut flow. Nampak? Baru cakap pasal kesihatan dia marah. Dia tak boleh kacau tau. Meh sikit nak tengok makan. Makan. Pak Kodi! Ni, makan. Rasa dah sikit. Tabar. Benda ni semua. Apa ni? Lah. Tayu je Naim. Different level. Ini memang dahsyat. Pak Kodi memang dahsyat. Tapi kan, sayur-sayur juga. Dia kalau nak balance Naim, kena ambil sayur. Allahuakbar. Tak ambil dengan chips ni. Pak Kodi nak Pak Kodi? Tak apa, yang itu lagi bagus. Makan tu saja pun sedap. Ya ke? Dia kalau ni kau je makan Naim. Sarah tahu kalau Naim tak ke kantoi Pak Kodi geledah peti sejuk tu. Tak, sebenarnya bukan apa. Pak Kodi tak boleh nak tidur. Lepas tu Pak Kodi perut lapar. Pak Kodi mana boleh makan hari-hari sayur. Pak Kodi bukan vegetarian. Lah, itulah. Lain kali jangan tipu. Bukan dia nak tipu. Dengar. Dia bunyi kan? Nak makan lah. Yalah, ambil. Apa-apa tu. Betul. Makan.
sekejap. Allah mahu berikan api mahu rezakkan awak. Haa, ni dia. Takkan saya lagi. Tak mahu yang sarang makan diri yang masak itu. Ni, alang-alang nak pergi ambil tu. Ha? Ni, buatkan teo ais manis sikit. Eh, manis? Kau-kau eh? Ha, dapat 2 kub cukup lah. 2 kub? 3 kub. Kejap lagi. Sarah bawa makan yang Sarah makan diri tadi. Cepat tangan dah ketak tu. Bang Odi! Rupanya baru setengah jam pergi klinik. Ini rumah Pak Kody lah ni. Teruk now ni penyakit Pak Kody ni, Sarah. Ni apa benda doktor kata Pak Kody kena penyakit tiga serangkai ni? Mana ada Pak Kody ni? Salad tu, dia makan buat macam sirih je tau. Naim, apa yang doktor cakap tu dah betul. Doktor tu tak salah. Memang itu kerja dia. Tak, sekarang ni, Pak Kody nak mengaku ke atau nak Sarah yang cakapkan Naim? What is the meaning? Apa ni? Apa ni? Apa ni? Apa yang nak cakap ni? Ni, Naim. Pak Kody minta maaf kat Hang. Sebenarnya Pak Kody tak makan hati semua tu, Pak yang tu semua Pak Kody simpan. Hamba kan tak tahu Pak Kody suka benda manis, makan semua jenis-jenis manis. Sampai hati Pak Kody nak impunya lah ingat Pak Kody betul-betul amalkan healthy lifestyle lah, siap ambil nota lah apa semua kat TV. Semua ni apa cerita? Itulah Pak Kody lain kali, jangan tipu. Wah, sekarang ni makan ubat ni. Dah lah. Sekarang ni Pak Kody janji dengan Hang. Ampua berdua, Pak Kody akan makan benda-benda yang sihat je. Pak Kody ikut cakap Ampua. Janji. Nak ikut cakap doktor, janji. Janji? Ha, janji. Sekarang tak boleh dah. Minum air manis-manis tak boleh. No. Tak boleh? Sekarang ni Ampua pergi nak teh. Pak Kody nak rehat, nak baring-baring kat sini. Saya Pak Kody tau. Naim, sudah. Bagi Pak Kody rehat. Jom. Makan ubat tu. Pening kepala lah tu. Ni siapa punya? Nakal. Dah, ni Sarah. Okey, lebar. Dalam ke cantik. Nak tahu Pak Kody buat apa tadi? Pak Kody kuak sebab apa Pak Kody nak beli TV baru, nak buat rak TV. Sebab apa? Bila kita boring-boring ni, Pak Kody macam Pak Kody suka tengok cerita-cerita hantu. Cerita seram, cerita horor. Baru dapat feel. Tapi hampa jangan pick up bukan-bukan lah. Pak Kody kau tengok cerita hantu macam mana pun, sikit pun tak ada perasaan takut. Berlakon je kot. Mana ada takut hantu-hantu apa? Kau tak percaya tengok ni. Siapa tu? Masih nak itu? Taklah! Tiba masuk. Pak Kody. Sarah dah siap dah ni nak keluar dengan kawan-kawan pergi road trip. Agak-agak takkan nak biar Pak Kody sorang-sorang kat rumah ni? Pisang lah. Sekejap je. Aduh, hang ni masa ni lah nak keluar. Sini lah. Sarah ada idea. Cing. Sebab kan Pak Kody tak boleh ikut kan? Cing. Sarah rasa daripada tengok kambing buat apa ni, roti canai tak payah lah. Bosan lah Pak Kody. Tengoklah cerita yang seronok sikit. Kenapa? Ya, tunggu. Sarah ada list ni. Sarah memang ada list banyak sangat yang best-best Pak Kody boleh tengok.
Yang ini baru betul bagus ni. Ini memang best horror-horror ni. Itu hantu horror-horror ni. Tak ada, tak takut pun. Ni biasa je. Alah, Pak Kudi tu. Bukan Pak Kudi ni takut ke sebenarnya? Takut apa? Aku pun biasa tengok hantu lah. Tak ada masalah tengok cerita hantu. Sarah dah favorite kan siap-siap. Boleh tengok nanti sementara Sarah tak ada. Boleh tengok semua cerita-cerita horror. Yalah. Cepat balik tau. Okey. Perempuan semua kan? Yalah. Okey, okey. Oh, cuma best tau. Tengok selamat menonton. Pak Kodi. Oh, ni. Cerita-cerita apa tu? Pengabdian Sirah cerita seram ni. Eh, Pak Kudu, pengadilan Sirah ni yang tahu ni. Zavlog dia pernah buat review pasal cerita ni. Dia kata cerita ni seram. Seram kan? Seram apanya. Hantu biasa, hantu minta make-up lah. Tak takut orang tengok lah. Mata lah lebam macam tu lah. Eh, pelik juga ni. Pak Kudu kata tak seram eh. Yang tu, kalau tak seram, ini lagi seram Pak Kudu. Ada lagi? Cerita apa? Ni, dekat TikTok ni oh, ada budak ni. Dia cerita, hantu ni menyamar jadi mak dia, Pak Kudu. Hantu menyamar jadi mak dia. Ha, dia cakap kum-kum ni nak. Kum-kum? Ha. Ya ke? Tak apa, tak apa. Hantar link. Sekejap, nanti Naim share link. Sekejap, eh. Lama. Whole story. Whole story. Sekejap. Okey. Efek dia cantik. Efek dia. Efek dia semua cantik. Asap dia. Asap semua. Tak pakai telok. Tak pakai apa bekas telok. Tak pakai. Tak pakai belah telok. Pakai semua mesin. Semua mesin. Pak Kudi tengok eh. Gambar timbul. Gambar timbul terkeluar, terpacak yang tu Pak Kudi. Pak Kudi tengok eh. Yang hantar kan? Okey, nanti tengok lah. Aku pergi habis ni sikit lagi ni. Tunggu apa? Tengok dia nak pakai hijab warna apa lepas ni. Banjir pula kat kawasan depan rumah kita tu Pak Kodi. Tak tahulah macam mana dia nak buat tu. Dia punya sistem pun betul-betul tak? Hang janganlah pusing lagu tu. Hang twist tu aku. Oh, semangat. Tipu jawab tu main kuat lagi kan? Ya Allah, seram orang tahu tak? Tak, ni kenapa ni? Pak Kodi ni orang tengok 2-3 hari ni. Asyik nak rapat-rapat kita Naim. Nak mandi pun nak orang teman. Makan orang teman, tidur pun nak dengan Naim. Kenapa ni apa hal ni? Kenapa-apanya? Hang bagi video tu. Cerita tu memang takut, memang seram. Horor orang tahu tak? Jenis hantu ni, jenis ni. Memang ni tu baik seram pun. Tapi Pak Kudi juga, ya. Sebelum ni tengok cerita apa. Pengabdian Sirah lah, apalah tak seram pun. Semua tengok video tu memang seram. Lain kali kalau takut, cakap ni takut. Dan aku tak bajet lah lebih seram macam tu. Tak apa. Bila hantu tu dia nyanyi. Selamat Hari Raya. Kenapa pula ni lagu raya? Hantu tu ni tak kira hantu raya. Ya, masalahnya Pak Kudi. Raya ke tak raya ke, hantu mana tahu rumah kita. Rumah kita jauh Pak Kudi. Yalah, tapi tak boleh. Aku rasa macam dekat. Nenek tak ada apa. Nggak ada apa. Orang cair pula ni. Aku ikut. Putih hijau. Ya, cepatlah. Benda berani sangat. Berani melampau. Wih, makin seram. Makin dalam je masuk hutan tu. Siapa orang tu tu? Ya Allah, Pak Kudi! Pak Kudi! Tidak, Pak Kudi! Jangan, buka kamu! Ya Allah! Ya Allah! Pak Kudi! Pak Kudi! Pak Kudi, bangun! Pak Kudi! Sarah! Ambil air! Pak Kudi! Bangun! Okey. Minum. Okey. Yes. Bismillah. Yes! Lagi, Pak Kudi! Lagi, yes! Alhamdulillah. Yes. Apa boleh jadi, ya? Ni tadi Pak Kudi nampak hantu kungkung. Hantu kungkung. Mana? Tu tadi dia datang lu berjalan. Pak Kudi. Bangun ni. Pak Kudi bangun. Pak Kudi Sarah ni, Pak Kudi Sarah. Apa ke sini buat apa? Yalah, kita orang kan baru balik daripada surau tadi. Alhamdulillah balik tak begitu. Sarah dah balik dah petang tadi. Sorry lah Pak Kudi. Sarah tak tahu pula kalau tengok cerita hantu macam tu Pak Kudi jadi macam ni. Tak, cerita ni bagi tu seram. Aduh, sorry lah. Tak apa. Dah. Lepas ni tak ada cerita hantu lagi dah. Hantu kuku. Mana ada hantu? Yalah. Ni. Lepas ni tak masalah. Kita bagi Pak Kudi tengok Shandership je balik. Shandership? Itu Spiderman. Spiderman gila. Pak Kudi kan suka kambing. Ah, okey ni. Oh, dia ada nyanyi. Dia ada nyanyi. Dia ada nyanyi. Mana dah tak apa? Sana. Ni lah.
Sarah lain buat kudi tu. Ha, boleh. Nenek atas sekejap. Boleh, boleh, boleh. Apa lah tak payah hantu kumkum, hantu kumkum. Hey. Aduh. Aduh. Abang ni dah, jangan dah. Jangan, tengok. Eh, buka, seri kata, Ah, benda lah buat kudi ni. Takut nak dengan hantu. Hantu ingat hantu nak datang ke? Rumah kita dah lah jauh. Nak pergi pun dekat 3 tol, 6 tol semua. Apa benda lah sibuk takut dengan hantu. Benda bukannya boleh jadi depan mata pun dah lama